cooking. Ali. La prende. Esto también lo prende. Por Dios. ¿Y eso para lo vamos a hacer? Mene. Aku yang semua orang, mari kau nak kan? Ya. Kita miss kan pokok? Orang ni. Siapa lagi? Siapa tu? Sepit lah dalam dia. Wah, ni baru macam orang kau. Aku dah masuk kecil dah dalam ni. Maksudnya dulu lah, rasa dah makan kat belakang kita ada next customer. Ha, mana? Mana customer? Sini. Nampak? Waduh, betul tak? Nampak pula. Dah sampai orang belakang. Ha, ya ke? Tak best lah. Okeylah, okeylah. Sangkutlah. Haa, ni. Look for the shoes. Okay, siapa nak pegang? Tangan. Sini, hold hand. Tak nak? Okay, jalan eh. Ini betul ke anak ayah ni? Ya betul anak ayah. Apalah ada keringan. Ini lagi horror daripada yang haunted house tadi. Ini baru betul horror ni. Eh? Eh? Sini ke? Sini ya? Sini ke? Gila ke? Exit ni? Takkan patah balik? Dua tadi back kan? Haa. Tu tu kan? Haa. Mana yang ni? Mana yang ni? Mr. Bean? Clown tu? Ya? Haa, clown. Ali Tantuk dia pernah gambar. Lepas tu Ali Tantuk dekat clown tu, dia tengok jali. Macam oh, tempat Pennywise kan? Haa, lepas tu dia macam scary tak? Kalau nampak, masa nampak kuntilanak tu kan ada apa? Masa tu tak nampak dia jalan kat belakang. Tiba-tiba tengok belakang dia, nampak tu terus menjerit nak lari. Oh, ada punya anak. Hai, kami dekat ICT. Yeay.